Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini diisytiharkan bahawa istiadat convocation ke-23 Universiti Tun Hussein On Malaysia bermula. Bersempena istiadat convocation Universiti Tun Hussein On Malaysia kali ke-23, penganugerahan ijazah kehormat Doktor Falsafah Teknologi Kejuruteraan Mekanikal kehadapan Majlis Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar Sultan Yang di-Pertuan bagi Negeri dan Jajahan Takluk Johor Darul Takzim. Menjunjung kasih Tuanku.